Dalam keyboard ada 3 beban hitam dan ada 2. Ini apa tadi? Si. Seorang pergi depan, meskip. Oke, kedudukan lain. Oktav. Oke, betul. Oke. Oke, ini nota apa? G. G. Sekarang treble clef dan coba buat satu bar. Menyentuh, okay, boleh betul, cuma bahagian yang tak menyentuh. Yang not yang dibuat oleh Amir, betul? Betul. Okay. Betul. Betul. Okay, yang ni betul. Salah. Yang ni betul. Ni betul. Okay, ni juga tak boleh macam ni.